Assalamualaikum. Kali ini anda bersama saya, Daniel. Pada video ini, saya akan bercerita mengenai sejarah dan perkembangan sukan sepak takraw di Malaysia. Jadi teruskan untuk menonton. Sejarah sukan ini telah bermula sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Dalam sejarah tersebut, ada cerita iaitu Raja Muhammad, putera Sultan Mansur Shah Muhammad, telah tertanggal tanjaknya akibat daripada terkena bola raga oleh tendangan Tun Besar. Daripada kisah itu, maka bermulalah perkembangan sukan sepak takraw di negara Malaysia. Sukan sepak takraw ini telah diperkenalkan secara terbukanya pada tahun 1940-an. Permainan ini telah dimainkan dengan menggunakan jaring mengikut sistem kiraan mata seperti permainan sukan badminton. Undang-undang dan perkiraan mata seterusnya digubal dan disusun secara bertulis pada tarikh 15 April 1960 di Kuala Lumpur. Orang pertama pelopor sukan ini ialah Encik Hamid bin Maidin yang telah diiktiraf sebagai pencipta dan pengasas kepada sukan sepak raga. Seperti kita tahu, sukan ini telah bermula di negara Malaysia. Berdasarkan sejarah dengan perkembangan negeri Melaka, kedatangan para pedagang telah membawa balik adat dan permainan sukan sepak takraw ini ke negara mereka masing-masing. Oleh demikian, telah berlakunya pertukaran adat dan perkembangan permainan sukan sepak takraw. Sukan ini dimainkan antara dua pasukan ataupun regu yang dianggotai oleh tiga orang pemain. Dalam setiap regu, dua regu akan bertentangan gelanggang oleh jaring yang gelanggang tersebut adalah sama seperti saiz gelanggan permainan badminton. Takraw pula asalnya diperbuat daripada rotan dan kini telah digantikan dengan penggunaan bola daripada buatan sintetik. Dalam sukan sepak takraw ini terdapat tiga posisi utama, iaitu pertama sekali ialah posisi apik kiri ataupun kita panggil sebagai feeder yang bertindak sebagai pengumpan. Seterusnya kita ada juga apik kanan yang kita panggil sebagai killer dan bertindak sebagai perejam. Dan di tengah-tengah itu terdapat satu posisi iaitu posisi tengah yang kita panggil sebagai tekong yang bertindak sebagai pembawa bola. Dan mereka ini adalah sangat berperanan, memainkan peranan masing-masing apabila permainan dimainkan. Persatuan utama yang menjaga dan mengendalikan permainan sukan sepak takraw di Malaysia ialah Persatuan Sepak Takraw Malaysia. Peranan utama mereka ialah untuk meningkatkan mutu dan kualiti sukan sepak takraw Malaysia ke peringkat dunia. Antara kejohanan yang berprestij dalam sukan sepak takraw ini di Malaysia ialah STL ataupun Sepak Takraw League dan juga STLCC iaitu Sepak Takraw Champion Cup. Dan kejohanan ini akan dilangsungkan sebanyak satu kali pada setiap tahun. Kejohanan ini juga disertai oleh pelbagai pasukan kelab dan juga negeri dan juga pasukan jemputan daripada negara luar iaitu negara China, Thailand, Korea dan juga Indonesia. Antara kejayaan terbesar dan juga kejayaan manis pasukan sepak takraw Malaysia ialah pada Sukan Asia Jakarta Palembang pada tahun 2018 di mana skuad Malaysia telah menumpaskan pasukan tuan rumah Indonesia 2-1 dalam acara antara regu selepas pasukan Malaysia kemarau pingat selama 24 tahun.